kita bertemu lagi dalam episod Tokoh-Tokoh Terbilang Kesultanan Melayu Melaka bahagian 1. Tokoh terbilang bermaksud tokoh yang mempunyai keistimewaan dan banyak memberi sumbangan kepada sesebuah bangsa dan negara. Sebagai golongan yang banyak berjasa, sumbangan mereka tetap dikenang sepanjang zaman. Oleh itu, kita mestilah mencontohi sikap yang ditunjukkan oleh mereka. Seorang tokoh terbilang mestilah menjadi contoh kepada pengikutnya. Mereka haruslah menunjukkan teladan yang baik dan mempunyai budi pekerti yang mulia. Kebiasaannya, tokoh terbilang terdiri daripada golongan yang berpengaruh, dihormati dan disegani. Contohnya, golongan pembesar-pembesar atau alim ulama. Mereka juga harus bersikap jujur dan amanah dalam menjalankan tugas yang telah dipertanggungjawabkan. Selain itu, mereka juga haruslah berwibawa untuk menjadi pemimpin kepada masyarakat. Kedudukan tokoh-tokoh terbilang ketika zaman Kesultanan Melayu Melaka terbahagi kepada beberapa lapisan masyarakat. Untuk menerangkan kedudukan lapisan masyarakat ketika itu, mari perhatikan peta piramid ini. Sebagai ketua negara, Sultan berada di kedudukan yang paling atas sekali. Pemerintahan Sultan disokong oleh kerabat diraja. Mereka adalah orang yang mempunyai pertalian darah dengan Sultan. Golongan pembesar berada di bawah kedudukan Sultan dan kerabat diraja. Terdapat beberapa jawatan pembesar sewaktu zaman Kesultanan Melayu Melaka. Setiap jawatan mempunyai peranannya tersendiri. Sebagai orang yang paling rapat dengan Sultan, bendahara bertanggungjawab membantu Sultan dalam memutuskan hal-hal negara. Bendahara adalah penasihat nombor satu Sultan dalam pelbagai hal dan tugas. Penghulu bendahari pula bertindak sebagai menteri kewangan dan menguruskan kewangan negara. Temenggung adalah ketua polis yang bertugas menjaga keamanan negeri Melaka. Manakala Laksmana adalah pembesar yang bertanggungjawab menjaga keselamatan perairan Melaka daripada serangan musuh. Golongan rakyat biasa dan hamba pula berada di kedudukan yang paling bawah. Namun begitu, mereka boleh mencapai kedudukan yang baik dalam masyarakat sekiranya mereka banyak memberi sumbangan kepada negeri. Sebagai contoh, Laksmana Hang Tuah. Walaupun Laksmana Hang Tuah bukanlah dilahirkan dalam keluarga bangsawan, ibu dan bapanya hanyalah golongan rakyat biasa. Tetapi disebabkan beliau banyak berjasa kepada Sultan dan negeri Melaka, beliau akhirnya telah diangkat menjadi pembesar istana. Tokoh terbilang Kesultanan Melayu Melaka mempunyai banyak keistimewaan. Sebagai generasi muda, keistimewaan ini perlu kamu jadikan contoh teladan dalam membentuk sahsiah yang terpuji. Tapi, apa contoh keistimewaan tokoh terbilang zaman Kesultanan Melayu Melaka? Mari kita ambil Parameswara sebagai contoh. Parameswara sentiasa berpandangan jauh ke hadapan. Sikap beliau ini membolehkan Kesultanan Melayu Melaka sebagai satu kuasa besar yang disegani di Kepulauan Melayu. Sebagai contoh, baginda terlebih dahulu mengenal pasti segala potensi yang ada pada perkampungan nelayan tempat baginda mendirikan kota. Semua kelebihan ini digunakan sebaik-baiknya bagi memajukan Pelabuhan Melaka sebagai pusat perdagangan bertaraf dunia. Selain itu, baginda juga turut giat menjalankan aktiviti pembangunan bagi memastikan keselesaan para pedagang yang singgah. Ini menyebabkan ramai pedagang kembali berdagang di Pelabuhan Melaka. Sebagai seorang sultan yang berpandangan jauh, Parameswara juga turut berjaya menjadikan Melaka sebagai pusat pengembangan agama Islam. Guru-guru dan ulama dijemput ke istana bagi mengajar ilmu agama dan mengembangkan ilmu pengetahuan.
Bagi memperkukuhkan lagi kedudukan Kesultanan Melayu Melaka di Kepulauan Melayu, Parameswara turut menghantar diplomat atau duta bagi menjalinkan hubungan antarabangsa dan perdagangan dengan kuasa asing. Tokoh terbilang seterusnya adalah Tun Perak. Beliau adalah seorang tokoh terbilang yang mempunyai banyak keistimewaan. Sebagai bendahara Melaka, beliau sememangnya seorang pembesar yang bijaksana. Sewaktu tentera Siam menyerang Melaka, beliau telah berjaya menyusun strategi perang bagi mempertahankan kedaulatan Melaka daripada serangan musuh. Untuk mematahkan serangan tentera Siam, Tun Perak telah mengarahkan pengikutnya untuk mengikat jamung di sepanjang persisiran pantai Melaka. Tindakan ini telah mengelirukan tentera Siam yang tiba pada waktu malam. Apabila mereka terlihat nyalaan jamung yang begitu banyak, mereka menyangkakan bilangan tentera Melaka lebih banyak daripada bilangan mereka. Bagi mengelakkan kekalahan, tentera Siam telah mengambil keputusan untuk berunduh. Dengan ini, terselamatlah Melaka daripada serangan musuh. Selain bijaksana, Tun Perak juga adalah seorang tokoh terbilang yang taat setia kepada Sultan. Ini terbukti apabila kejadian malang menimpa anaknya, Tun Besar. Pada suatu hari, Tun Besar sedang bermain sepak raga. Sewaktu dia sedang bermain, tiba-tiba bola raga yang disepaknya terkena desta Raja Ahmad, putra Sultan Mansur Shah. Akibat marah, Raja Ahmad telah menikam Tun Besar dan dia mati di tempat kejadian. Apabila Tun Perak mendengar perkabaran ini, beliau berasa sangat hiba atas kematian Tun Besar. Pengikut-pengikutnya berasa sangat marah atas perbuatan Raja Ahmad. Mereka ingin menuntut bela. Namun begitu, niat mereka telah dihalang oleh Tun Perak. Beliau telah mententeramkan pengikutnya daripada derhaka kepada Sultan. Cuba bayangkan, apa yang akan terjadi kepada negeri Melaka sekiranya Tun Perak tidak menenangkan kemarahan pengikutnya? Pasti rakyat yang akan menderita disebabkan perbalahan yang tercetus. Akan berlakulah kekacauan di dalam negeri Melaka. Tun Perak lebih mengutamakan kepentingan orang ramai daripada dirinya sendiri. Tindakannya juga turut menunjukkan kesetiaan yang tidak berbelah bahagi kepada Sultan. Oleh itu, kamu sebagai generasi muda haruslah mencontohi teladan yang telah beliau tunjukkan. Tokoh terbilang kita yang akhir sekali adalah Laksamana Hang Tuah. Laksamana Hang Tuah adalah seorang panglima yang gagah berani. Selain pandai bersilat, beliau juga pandai bermain senjata. Menurut sejarah, sewaktu beliau masih muda, sekumpulan orang telah mengamuk di desa yang didiami oleh bendahara Melaka. Ramai penduduk yang mati dibunuh oleh mereka. Yang masih hidup, lari bertempiaran untuk menyelamatkan diri. Tanpa perasaan takut dan gentar, Hang Tuah dan rakan-rakannya pun tampil berhadapan dengan kumpulan orang yang sedang mengamuk itu. Mereka cuba menyerang Hang Tuah dan rakan-rakannya. Namun, ilmu persilatan mereka tidak setanding mereka. Mereka semua telah ditewaskan dan kampung Bendahara Melaka pun terselamat daripada bahaya. Bendahara Melaka sangat berasa kagum dengan keberanian dan kehandalan Hang Tuah. Beliau telah menjemput Hang Tuah untuk menjadi hulu balang istana. Sejak itu, beliau mula menabur bakti kepada Sultan dan negeri Melaka. Keberanian beliau haruslah menjadi contoh dan tauladan kepada kita semua. Itulah sedikit sebanyak kisah tentang tokoh-tokoh terbilang Kesultanan Melayu Melaka. Tanpa sumbangan dan kebijaksanaan mereka dalam membuat keputusan, pasti Melaka tidak akan menjadi sebuah kuasa besar di Nusantara. Oleh itu, kamu sebagai murid haruslah mencontohi sikap positif yang telah mereka tunjukkan dan mengamalkannya dalam kehidupan kamu seharian. Sebagai contoh, kamu hendaklah belajar bersungguh-sungguh agar kamu dapat menjadi insan yang berguna di masa hadapan. Dengan ini, barulah kamu dapat memberi sumbangan kepada bangsa dan negara seperti tokoh-tokoh terbilang Kesultanan Melayu Melaka.
Saya harap banyak perkara yang kamu telah pelajari pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi.